Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Syahira Zakaria dalam Borak Santai di Johor Kini. Dan seperti biasa, Borak Santai kita ada tetamu-tetamu yang untuk menjelaskan tentang isu-isu semasa dan pada hari ini saya bersama dengan yang berhormat Leo Chai Tong, Esko Pelancongan Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Selamat petang YB. Selamat petang, salam sejahtera, salam harapan kepada semua. Terima kasih kerana sudi yeah. datang bersama kami pada hari ini. Ya. Yeah. Wabi, YB? Nak tak nampak letih pada hari ini? Ya, yeah. uh, <laughs> adalah kempen-kempen jalan sejak pagi tadi. Yeah. Okey, difahamkan YB dah banyak kali turun ke Tanjung Perak. Ceritakan sikit. Sejak bila dan buat apa je sepanjang hari dari uh, sini? sejak uh, seterusnya selepas uh, apa hari penamaan calon, kita dah mulalah. Sebelum tu pun kita dah mula gerak-gerak uh, di kawasan Tanjung PI dan selepas hari penamaan calon, kita dah mula uh, membantu kempen dan kerja-kerja kempen telah dilaksanakan, dijalankan sebagai contoh ceramah, door-to-door, house visit, uh, berjumpa dengan pengundi-pengundi di sini lah. Okey, daripada tadi YB kata dah setiap segi Tanjung PI, pendapat YB tentang Tanjung PI ini sendiri? Pendapat ya uh, kali inilah uh, merupakan uh, calon kita Haji Kamain dan kita haraplah dengan bantu-bantu kita dan kita haraplah uh, beliau dapat uh, menang dalam uh, PRK kali ini dan teruskan kerja-kerja yang dijalankan oleh awal Dr Farid ya. Okay, kita cakap tentang Tanjung Piai. Terdapat banyak destinasi menarik di Tanjung Piai ini dan YB sebagai esko pelancongan. Apa rancangan YB untuk mengangkat Tanjung Piai sebagai salah satu lokasi pelancongan di Malaysia? Bagi saya, kawasan Tanjung Piai atau Tanjung PI dalam daerah Pontian ini merupakan satu kawasan yang sangat menarik terutamanya bagi tem sebagai tempat atau destinasi pelancongan. Di mana di Tanjung PI kita terdapat dua taman negara iaitu iaitu Taman Negara Tanjung PI dan juga Taman Negara Pulau Kukup Dan kedua-dua ni merupakan uh, taman negara uh, atau tapak ramsah di mana uh, antara tujuh taman negara dalam negeri kita lah. So pelancongan agrotourism dan juga ecotourism memanglah sangat menarik selama ini telah menarik ramai pelancong dari khususnya dari Singapura dan juga daripada uh, dari uh, Indonesia ke melancong di sini. Ya. Okey, uh, tahun melawat Johor 2020. Apa rancangan untuk menaikkan lagi lah Tanjung Payni ini? untuk orang datang tahu jauh 2020 nanti sebab uh, seperti apa yang saya katakan tadi kan uh, taman negara Tanjung PI dan juga taman negara Pulau Kukup ni terturut telah menjadi sebagai tapak atau tempat destinasi selama ini dan bukan sahaja tempat-tempat uh, paya bakau yang menarik ni makanan-makanan uh, di sini turut juga menarik sebab uh, kita ada makanannya special yang cuma dapat di daerah Pontian iaitu makanan burasak yang mesti kena dimakan atau dinikmati apabila datang ke sini. So untuk uh, tahun melawat Johor atau visit Johor 2020, memanglah kita telah menetapkan 20 destinasi dan juga 20 festival yang uh, akan dipromosikan oleh pihak Tourism Johor dan daerah Pontian dan Tanjung PI turut merupakan salah satu daripadanya. Okey, tadi kita dah bercakap tentang pelancongan. Bagaimana pula dengan ibu-ibu tunggal yang berusaha untuk meneruskan kehidupan seperti mereka? Apa tindakan YB terhadap golongan-golongan seperti ini? Bagi ibu-ibu tunggal di kawasan Tanjung PI, sebenarnya dengan statistik yang saya ada dari Yayasan Pembangunan Keluarga Darul Takzim, ibu-ibu uh, tunggal yang berdaftar dengan kita YPKDT adalah seramai 232 di kawasan Tanjung PI ini. So uh, kita ada pelbagai program yang telah dijalankan, sentiasa jalankan termasuklah khusus-khusus untuk membantu ibu tunggal macam mana nak meningkatkan lagi pendapatan mereka melalui program selain daripada khusus, melalui program Bazar Suri iaitu melalui program ini mereka dapat mempamerkan atau menjual masakan memasakan a uh barang-barang yang di apa dikeluarkan oleh mereka untuk menjalankan bisnes melalui kita. So selain daripada khusus tersebut, kita pun membantu mereka untuk menjalankan khusus macam mana mereka nak buat online bisnes. So kita ajar, kita bagi khusus kepada mereka supaya mereka dapat menjalankan bisnes bukan sahaja di tempat awam tetapi secara online. Sekarang zaman memang digital. So kita kita perlu pastikan supaya ibu tunggal atau wanita sentiasa dapat bersaing dengan antara satu sama lain. Okey, adakah khusus-khusus itu sudah berlangsung ataupun akan berlangsung? Dalam khusus-khusus seperti ini memang sentiasa dijalankan seperti tadi yang saya sebutkan khusus bazar program baza suri, lepas tu khusus-khusus membantu mereka ajar-ajar secara online dan juga khusus jahitan atau khusus masakan dan juga kita bagi mereka uh, bantuan alat. Yeah, so hmm. ini sentiasa dijalankan Yeah. Sentiasa dijalankan sejak yeah. mengambil alih tempat yeah. pemerintahan. Okey. Tadi kita cakap pasal ibu tunggal, bagaimana pula dengan wanita mm. di Tanjung di Johor inilah di bawah YB BNESCO. Ah uh, kita turut melalui jawatan jabatan kebajikan masyarakat dan juga YPKDT dan juga APPKN dan JPW iaitu Jabatan Pembangunan Wanita kita sentiasa bekerjasama antara satu sama lain untuk membantu wanita Uh, seperti apa yang saya sebut tadi yang paling penting adalah macam mana nak bagi wanita confidence supaya mereka dapat kembali ke tempat kerja ataupun mereka dapat mendapatkan pendapatan pendapatan yang mereka dapat membantu meringankan beban keluarga mereka. So pelbagai uh, khusus dijalankan juga program dijalankan juga bukan sahaja mengajar mereka menjalankan bisnes tetapi confidence level turut perlu dibagikan kepada mereka supaya mereka ada confidence nak kembali ke tempat kerja. Okey, tadi bercakap wanita dair ibu tunggal, kita kembali pada pelancongan. Yang kami ada dapat maklumat ada ada rancangan untuk membangunkan JT Jeram Batu sebagai destinasi pelancongan. Dan kenapa JT Jeram Batu? Saya baru-baru ini, saya memang uh, telah mengadakan satu lawatan ke jeti jeram batu dan saya mendapati bahawa jeti ini sangat menarik sebab bukan sahaja untuk nelayan, saya nampak ada potensi untuk develop menjadi sebagai tempat pelancongan. Dan dengan ini awal uh, Dr. Farid pun telah mendapat satu peruntukan, satu juta untuk menaik taraf jeti Jeram batu ini. So pada masa yang akan datang dari segi pihak Tourism Johor, kita akan mengkaji dengan cadangan adun pun uh, saya dapat cadangan dari uh, pejabat adun dan juga adun kita YBO, uh, supaya mem, apa develop atau menjadikan Jeram batu sebagai satu tempat pelancongan yang baru tak kita sedang mengkaji potensi itu ya yeah. okey tadi kita cakap pasal Jeti Jeram Batu bagaimana pula dengan Jeti Kukup dan Tanjung Piai adalah pintu masuk utama negara luar dan ia sebagai salah satu destinasi pelancongan dan untuk untuk membangunkan ekonomi tempat apa rancangan masa depan pelancongan di situ di negeri johor ni kita ada 14 uh, pintu masuk ke negeri johor termasuklah kapal terbang dari, termasuk JT by da, uh, dari darat pun termasuk juga so JT di kukup Pulau kukup ni uh, di kukup ni memang merupakan salu, salah satu pintu masuk utama bagi kita so pada masa yang akan datang ni uh, memang betul kita ada rancangan uh, daripada pihak uh, kerajaan untuk menaik taraf uh, Tanjung PI Taman Negara Tanjung PI supaya uh, taman negara, negara ni sentiasa dalam keadaan yang baik dan infrastruktur yang baik menerima pelancong Okey, apa destinasi pelancongan baru di Johor sebagai persediaan tahun melawat Johor 2020 dan kenapa tempat itu dipilih? Uh, kita ada beberapa uh, tempat pelancongan yang baru termasuk juga dengan uh, apa antara kerjasama dari pihak kerajaan dan juga kerjasama dari pihak swasta pro uh, tempat yang baru ni yang akan dibuka pada masa yang akan datang selain daripada kompleks membeli-belah yang beberapa kompleks membeli-belah yang akan dibuka dan kita juga turut mendapat B5 Johor Street Market yang akan dibuka pada tahun akhir tahun ni dan B5 Johor Street Market ini turut merupakan satu street market yang sangat menarik sebab uh, ada barang-barang yang dijual tu akan merupakan barang tempatan dan semua peniaga tempatan dan saya yakinlah tempat ini akan menjadi satu tempat singgah atau tempat melancong bagi anak-anak muda kita. Okey, tadi kita cakap pasal pelancongan wanita dan ibu tunggal. Kita sentuh sikit mengenai pilihan raya yang ke eh, pilihan raya kecil P165 yang akan berlangsung 16 November ini. Sejauh mana YB mengenali Tuan Haji calon Pakatan Harapan Tuan Haji Karmain Sadi ini? Uh, saya mendapati uh, sebenarnya Tuan Haji Karmain merupakan seorang uh, calon tempatan. Lah. Beliau memang merupakan imam bagi ma, imam masjid dan selama ini pun membantu awal Dr. Farid menjalankan kerja-kerja di Tanjung pi. So saya yakin dengan uh, Haji Kamain kita dapat teruskan usaha-usaha yang tidak dapat dilaksanakan semasa uh, awal Dr Farid menjadi ahli parlimen dan saya yakin uh, sekiranya Haji Kamain dapat menang dalam kali ini dan beliau boleh dapat membantu kita dari segi dari segi pihak kerajaan negeri dan juga dari segi pihak kerajaan persekutuan segala dasar uh, kita akan teruskan pelaksanaannya. Okey, bagi pendapat YB kenapa warga Tanjung Piai harus bersama bersama dengan Pakatan Harapan dalam pilihan raya kecil ini dan apa manfaatnya? Uh, beberapa dasar telah pun di uh, dibentangkan termasuknya dalam belanjawan 2020 dan saya berharaplah dengan segala dasar dan juga uh, segala peruntukan yang akan dilaksanakan di Tanjung Piai kita dapatlah uh, bersama-sama teruskan usaha tersebut. Okay, terima kasih, YB. Yeah. Dan terima kasih. Kita bersama dengan Yang Berhormat Leo Chaito, Esko Pelancongan Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Dan banyak tadi isu kita dah kumpas uh, mengenai wanita, mengenai pelancongan yang ada di Johor ini. Dan saya juga akan bersama dengan wakil-wakil rakyat yang lain untuk membincangkan isu-isu yang ada di sini. Dan bersama saya Syahidah Zakaria. Assalamualaikum.